السلام عليكم ساري بريتا وتاما. Mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO yang diadakan malam ini mencatat sejarah dalam urusan perjalanan mesyuarat tersebut selama ini. Mesyuarat itu dijalankan dalam jangka masa setengah jam sahaja. Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad selaku Presiden UMNO hadir untuk mempengerusikannya. Timbalan Presiden Datuk Musa Hitam dan Timbalan Perdana Menteri Cik Ghaffar Baba selaku Naib Presiden hadir sama. Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir menerangkan mengenai perkara-perkara yang telah dipersetujui dalam mesyuarat singkat itu. Perkara yang dibincang sedikit ialah berkenaan dengan apa nama pengesahan pemecatan ahli-ahli UMNO yang menyeleweng dalam pilihan raya kebangsaan 3 hari bulan Ogos 1986. Ini disahkan berkenaan dengan rayuan UMNO bahagian Pulai terhadap keputusan Majlis Tertinggi mengenai UMNO cawangan Gelang Patah. Perkara ini dirojok kepada jawatan kuasa disiplin. Berkenaan dengan bahagian Hulu Langat, pihak Majlis Tertinggi bersetuju supaya diadakan mesyuarat bahagian UMNO Hulu Langat khas untuk memilih perwakilan untuk mesyuarat agung UMNO.